qala al-musannif rahimahullah falamma jaa al-khabaru ila abihi abdil muttalibi baka wa ja'ala yaqulu sya'ran ahibbati hana kulli shay'in fi nazari lamma rahaltum wa lam aqdi bikum watari ghibtum anil aini fi qalbi libu dikum narun talah habuha yushi alal basari lakin qadallahi rab bila marad dalahu falahiza zalima yajri minal qadari. Itu dia. Tengok falamma ja'al khabaru maka tak kalau datanglah oleh khabar oleh berita berita matinya Abdullah gapo khabar ai wahwa nah wahwa mautu abihi Abdillahi bin Abdul Muttalib tu khabar ia telah matinya Abdullah mati bapaknya bapak Nabi ialah kena kepada Abdullah bin Abdul Muttalib ya sebab gapo dia belum nak gapo belum nak berlaku kematiannya Abdullah belum pada tu Abdullah ni dah dia gi di Madinah untuk nak nego dah dia gi sama-sama fak Quraisy tu dia tak kalau selesai nego gapo siap pakak khlik lah dah tiba-tiba Abdullah nak khlik tak boleh dengan sahabatnya sakit yang teruk sakit yang pedih lalu tu Abdullah itu singuh dah singuh lepas tu duduk rumah pok-pok darah bagi Abdul Muttalib tu dia dan tak kalau Fok Quraish ni dia sapa rumah dah sapa di Mekah lalu tu Abdul Muttalib dia tanya nah tanya kan no boleh Abdullah tak khlik ada gapo boleh tak balik Fok kamu khlik ni lalu tu dia Fok Quraish ni dia bagi tahulah kepada Abdul Muttalib tu kata Abdul Muttalib sakit teruk ni lepas pada itulah Abdul Muttalib nah lepas pada itulah Abdul Muttalib ni dihatakan akan Haris ialah kena kepada anak yang sulung lah bagi Abdul Muttalib tu dia hata Haris suruh pergi tengok Abdullah saat itu tu dia tak kalau siapa di Madinah nah tak dapat malaikat sudah mati dah Abdullah Allah matinya nah ayah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa itulah Al Harith punya khlik ya khlik nah kemungkinan dia bawa Abdullah ya sebab Abdullah ni dia dia tani kan di sebelah lat ni gapo tani di mana di Darut Tababi'ah di Darut Tababi'ah di Mekah lah kata setengah di Al Abwa antara Mekah dengan Madinah kemungkinan ni Al Harith dia bawa khlik nah bawa khlik Abdullah tu dan tak kalau siapa khabarnya matinya Abdullah nah date itu tu ila abihi kepada bapaknya bapak bagi Abdullah pi bapak Abdil Muttalibi itulah Abdul Muttalib itulah kena kepada tok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu dia ha bila siapa gak khabar mati gapo di Abdullah ni kena orang panggil anak yang paling kasih sekali lah nah anak yang paling kasih sekali kepada Abdul Muttalib tu Al Harith nasbuh dengan Abdullah orang panggil adik kakak Abdullah ni orang panggil adik sebelah lek bawah lagilah orang panggil adik sebelah lek adik lah nak kata posu dak lagi ya abah ni apa susu dia dan Al Harith ni kakak sebelah orang panggil hak sulung lah kakak ha bila siapa khabar kepada Abdul Muttalib baka wa ja'ala yaqulu sya'ran Allah jawab lemah
Nas cayo menangihlah iyo. Oh, ya Abdul Muttalib dia. Ha ja'alah ni orang panggil bukan makna ja'alah betul-betul. Orang panggil ja'alah fa'syuru. Fa'syuru tu atas pada atau bakat dengan makna masuk. Dan masuklah iyo ya Abdul Muttalib yaqulu berkata khabar ja'alah. Ialah berkatalah iyo ya Abdul Muttalib. Kata-kata sya'ran akan satu syair. Apa yang akan syair dia kata. Dia tiak, lepas tu dia bersyair. Mudah-mudah. Ya syair lagu mana? Tu. Ya syair terhadap kepada anak dia yang nama Abdul Abdullah sana tu. Tu dia. Ahibbati hana kulli syai'i fi nazari lama rahaltum walam aqdi bikum watari. Ni bahar tu bahar orang panggil mimbahri al-basit bahabasi. Bahabasi di atas wazir mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Sebelumnya dalam mata lamiah tu mata lamiah ni orang panggil bahabasi tu. Tengok ahibbati hana kulli syai'i fi nazari lama rahaltum walam aqdi bikum watari ghibtum anil aini fi qalbi libu dikum. Dia dia narun talah habuha yukhshi 'alal basari lakin qadallahi rabb bila maradda lahu falahi zalima yajri minal qadari. Dia dia ahibbati ayya ahibbati hi segala kekasih aku li ta'zim lah. Ya khitab kepada Abdullah lah. Hi segala kekasih aku jamak daripada habib. Itu dia hana kullu syai'i fi nazari Allah telah hinalah dan lekehlah oleh tiap-tiap sesuatu fi nazari pada tilik ke aku. Tu katanya hana ilak pada kata orang panggil kuat pada hana lama rahaltum tak kala musafirlah oleh kamu. Maknanya tak kala engkau mati ni hei Abdullah maka semua tiada sesuatu pada tilik ke aku ni nampak hina berlaku. Jadi seolah-olah engkau ni lah orang panggil agla engkau hei Abdullah demo hina berlaku. Seolah itu dah. Ni nak ayat katanya Abdul Muttalib terhadap kepada Abdullah ni sangat-sangat kasih semua dia. Dia dia habis itu. Lepas tu walam aqdi bikum watari dan tidak dan belum menunailah ulah aku dan menyelesailah ulah aku watari akan hajat aku bikum dengan kamu hei Abdullah. Watari tu maf'ul bagi aqdi. Dia dia habis ghibtum anil aini fi qalbi libudikum. Ghibtum telah gapo dia telah raiklah oleh kamu gapo raiklah oleh kamu gapo matilah anil aini daripada mata fi qalbi di dalam hati aku. Sebab apa orang panggil raib dan hilir dan tak ada libuk dikum kerana jauhlah oleh kamu tu. Sebab jauh kan masalah kubur Allah. Nadun talahabuha talahabu ai tatalahabu fa'il mudhari bermula api mutada yursyi tu khabar bermula api tu tu talahabuha yang menyalalah ia ya annar akan dia akan alaina akan mata saat itu. Nah ha api yang menyalakan mata ni orang panggil tu tasbih belaka tu. Yurshi khabar tu ialah munudunglah ia ya annar tu munudunglah ia ya annar alal basari di atas perlihatan mata. Dan dengan sahabat api menyalakan mata jadi munudungkan mata. Maknanya dengan sahabat engkau mati hei Abdullah maka mata tak boleh tengok lah engkau. Tu lebih kurang lah habis. Lakin qadallahi rabbi la maraddalah tetapi bermula qada Allah ya Allah rabbi badal pada Allah tuhan aku tu la maraddalahu khabar qada Allah ialah tidak jenis talak nah dan orang yang tak jenis talak lahu baginyo bagi qada illa bila Allah Taala tunai lagu mano nah maka tak boleh talak dah. Tengok
Bila Tuhan qada di atas kita gapo sesuatu, kita tak boleh tolak dah. Ha, malaikat qada gapo? Qada muallaq. Bila gantung qada muallaq, mudah-mudahan setengah daripadanya gapo dengan sahabat kita berdoa. Ya tak mesti. Apa yang qada bila doa yang jadi. Tak mesti. Kemungkinan orang panggil kalau misalnya kita katanya doa tahu mana pun, kalau qada tu qada mubarak tak jadi dah. Hak katanya doa dengan sahabat doa tu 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 hai terima kan, itu orang panggil qada muallaq. Jadi ya habis itu. Fala hizara, maka tidak jenis jago. Tak boleh jago dan tak menegah lima yajri bagi barang yang berlaku lah ia yema tu tu. Gapo ma baik minal qadari daripada qada dan takdir tu he. Bilalah tu he takdir gapo dia bek no lagu mano, maka tak boleh tegah doh qada tu he. Dia ya hatalah lebih kurang. Ini orang panggil bersyailah oleh Abdul Muttalib terhadap kepada Abdullah. Habis itu. Walaqad ahsana man qala fi hikmati yatamihi sallallahu alaihi wasallam. Walaqad ay wallah lele kosai. Demi Allah, sesungguhnya telah mengeloklah ia, telah mengeloklah oleh mereka. Qala yang berkatalah ia man. Berkata tu fi hikmati yatamihi. Pada hikmat yatimnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat masdar daripada yatima tu, yatima yataman. Jadi dia itu nah sangat-sangat comel, sangat-sangat elok mereka hok berkata pada syair tu pada hikmat yatimnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkata-berkata takluk mim bahril kamil daripada bahak kami. Bahak kami tak tahu azim. Apa dia akhazal ila mutafailun, akhazal ila mutafailun, hi abal rasu mutafailun, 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 mutafailun. Itu bahagian kami. Ada tengok akhazal ila, akhazal ila hu abal rasuli walam yazal bi rasulihil, bi rasulihil faradil yatimi rahima. Macam faradi lah. Atau faradi mutfailun, mutfailun, mutfailun. Apa juga bi rasulihil fardil yatimi rahima. Nafsil fida uli mufradin fi yutmihi wadurru ah sanuma yakunu yatima. Ini apa yang bahan kamil. Mana akhazal ilahu telah mengambil oleh Tuhan abal rasul akan bapa rasul pio iaitu Abdullah. Apabila matinya dan wafatnya Abdullah, patu walam yazal dan sentiasa lah iyo yo al ilah Tuhan itu rahiman. Khabar bagi walam yazal. Ya lam yazal ni orang panggil masa dalam katanya akhwa kana lah. Walam yazal dan sentiasa lah ya al ilah, mana sentiasa rahiman buat baik lah ya al ilahu tu bi rasulihi, buat taluk pada rahiman dengan rasulnya, rasul bagi al ilah. Rasul mana? Al fardi yang ketungan le al yatimi, yang yatim iyo ya rasulhu. Itu sentiasa Allah buat baik kepada apa dia, kepada rasulnya. Itu dia habis itu. Walaupun matinya apa dia abu rasul. Akhazal ilah tu maknanya matilah maksudnya. Nafsi bengadiga aku ning. Al-fida'u ialah orang yang panggil tebusa limufradin bagi orang yang tunggal fi yutmihi pada yatimnya al-mufradi tu. Gapo? Nabi kita. Soalan katanya nafsi fida'u ya fida'ulak, fida'ulaka ya Rasulullah. Itu dia. Maknanya aku ni salah kata aku ni jom mati dengan sahabat engkau ya Rasulullah.
Itu dia. Ikutlah aku nak suruh bekno sekalipun. Setelah itulah lebih kurang. Habis. Wadurru ahsanu ma yakunu yatiman. Bermula permata luk-luk. Permata luk-luk hak cak putih itulah. Setengah badannya. Hak jumpa dalam laut tu. Dalam kepoh tu. Tu permata luk-luk. Ahsanu ma yakunu yatiman. Ialah seelak-elak bagi barang yang adalah ia yang ma tu yatiman. Itu dia. Yatiman ialah seorang diri. Itu dia. Yatiman ialah gapo dia yatiman ke seorang ni. Itu seelak-elak permata luk-luk. Itu dia. Habis itu. Walamma tamma min hamlihi sallallahu alaihi wasallam. Wasallama ala rajihi tis'atu ashhurin qamariyah. Walamma tamma, dan tak kala sempurnalah. Min hamlihi, daripada bunting akan dia, akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tis'atu ashhurin qamariyah. Allah ni katum laki. Tis'atu ashhurin, oleh sempurna tu, oleh 9 bulan, bulan mana? Qamariyatin. Yang dibangsakan kepada anak bule. Itu dia. Bule yang dibangsakan kepada anak bule. Qamariyatin. Ashhurin qamariyatin. Sifat pada ashhurin. Maknanya, milai bule ni, dengan aktibanya, gapo hijriyah. Maksud itulah. Bila sempurnanya 9 bulan, daripada buntingnya Aminah akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia dia wakila sama niyatun ai sama niyatu ashhurin. Dan katokinyo kala ba'duhum, dia katanya gapo dia 8 bulan. Wakila ashratu. 9 apa 10 bulan. Wakila sab'atun. Asyaratun, wakila sabatun, wakila sitatun. Lagi lah. Ini orang panggil khilah banyak. Tapi hak rajihnya 9 boleh. Itu dia. Wa ana, atas pada katanya tamah. Dan ay waqarubah, dan hampirlah. Lizzamani, bagi masa tu tu hampir gapo pa'e lagi ana. Ayan jalia ayyazhaba, oleh bahwa hilalah anhu daripadanya, daripada azzaman. Ay azzaman tu hilal gapo we pae bagi yan jalia asu gapo dia sodahu ay atashuhu, oleh dahagonyo dahago bagi azzaman. Bila kata hampirnya hilal daripada masa tu, oleh dahgo bagi masa itu. Maknanya dengan sahabat timunya awak panggil tak kalau buntingnya Aminah dalam masa 9 tahun, mila boleh. Dia lekat-lekat nak beranak lah. Ketika itulah awak panggil masa tu masa yang lekat-lekat nak hilangnya atas, nak hilangnya dahgo. Dengan sahabatnya datang Nabi, datangnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sahabat datangnya ai, dengan sahabat datangnya Nabi yang seperti ai ni, itu tak lama dah akan hilang dahgo pada masa itu. Itu dia. Tengok tasbih banyak situ tu. Jadi, orang panggil hak katanya lekat-lekat nak hilang dahgo ni. Bila lenyo Aminah dia buntingnyo Muhammad dalam masa 9 bulan. Wa fi hadza tashbihuz zaman bil atshan. Tu fi ni tak lama ze khabar mukaddam. Tu tashbih tu mubtada mu'akhar. Tashbihuz zaman bil atshan, pak tu bawah tu wa tashbihu rasulillah bil ma. Wa fi haza, dan sabitlah pada ini.
ay haza man qawlihi qawlihi walamma tamma min hamlihi ni semua lalu ya sebab ya bawah ya ada juga tu tasbihu rasulil bil ma tu fi haza ay qawlihi walamma tamma min hamlihi ala rajihi tis'atu ashhurin batu wa ana maka bila lu tashbihu zaman bil atshan jadi ya mutashbih disupakan akan zaman tu tu dia bil atashani buat tak boleh baca tashbih tashbih bil atasha dengan al atashan ya zaman ni kena kepada musyabbah al atasha tu kena kepada musyabbah bih disupakan masa dengan atashan supa pada bahak gapo fi tak boleh baca tashbih orang pengen wajah sabah fi do'fihi pada do'ihnya az-zaman tu tu apa yang do'if buat tak boleh pada do'fi bifukdan ay bisababi dengan sahabat lupu agama yang sahih gapo agama yang sebenar inna dina indallahi al-islam dengan sahabat lupunya agama yang sebenar maka nah masa itu jadi do'if lalu tak urut lalu masa tu orang panggil apa sepunga masa jahiliyah lah tak urut nah ada taki ada apa ada orang panggil kamu hidup-hidup tu dia kerak pala nah minum arak di dalam otak tu tu Allah bermacam-macam main judi tengok orang tino tu apa dia dah buntingnya tino kau jatuh main judi bermacam-macam nah ada baloh ada bunuh gimari nah ini orang panggil masa yang do'if waktunya dengan sahabat masa itu agama belum ada orang panggil apa masa yang seperti orang dah godah nah pada pihak do'if bila orang dah godah nah dengan sahabat airnya tak ada tak ada makan ni tak ada nikmat tak ada gapo nah ketika itulah teruk tubuh mari dah go mari lapar dia maka ditasbihkan akan masa tu supo dengan orang yang yang dahgo supo pada pihak sama-sama dhaif apa yang dhaif dengan sahabat lupunya agama yang sahih kama annal atasyan seperti bahawa bahawasanya orang dahgo ni dia nah seperti bahawasanya orang dahaga itu da'ifun ialah da'if lah iya ada dia da'if lah iya ada dia da'if lah iya ya al-atashan orang dahaga itu apa da'if? Gata pada da'if bifukdaniri ay bisababi fukdaniri dengan sahabat lupu akan nikmat nikmat dan elok kelakuan atau ri apa gapo tu nikmat tu ialah kena kepada air tu kena kepada air tu ri maksudnya air lah bila lah seorang ini lupanya air tak ada minum ketika itulah mari dahgo tu dia dan apabila marinya air dan apabila marinya ugamu ketika itu akan subuh masa subuh dan orang yang lapar ni akan subuh lalu gapo ugamu yang sebenar iaitu marinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bawa ugamu yang sebenar ketika itu masa yang gapo dia yang dhaif mari jadi kuat lalu bila airnya mari maka orang yang dhaif orang yang tak kuat mari subuh mari ragah semula lalu dah Allah dia watashbihu rasulillah nyata pada kata tashbih dan mentashbih ditashbihkan rasulullah orang panggil musyabbah bil ma dengan ai orang panggil musyabbah bih ditashbihkan rasulullah dengan ai tu supaya pada pihak gapo
Afin takluk pada tasbih. Supa pada bihak fi kauni kullin sababan lil hayati berlaku. Fi kauni kullin ay kulli wahidin. Mil kulli wahidin ay minal rasul wal ma. Tiap-tiap satu tiap-tiap satu daripada rasul dan ai itu ialah sababan, ialah jadi sabab lil hayati, bagi hidup semula orang. Tu dia. Hafa Rasulullah makbun Rasulullah tu. Kullin sababan lil hayat. Makbun Rasulullah itu ialah sababun, ialah jadi sabab li hayati din, bagi hidup ke agamu. Agama sebenar. Ai ad-din, ad-din sahih. Wal ma'u atau pada Rasulullah. Dan air itu ialah sababun, ialah jadi sabab lihayati kulli syai'in, bagi menghidupkan tiap-tiap sesuatu. Gapo setiap sesuatu tu? Minal hayawani, daripada binatang-binatang, jenis binatang, wan nabati, dan jenis-jenis tumbuh-tumbuhan akan hidup bila ada air. Ha supo. Nah, tak kala belumnya timunya Rasulullah, tak kala belumnya timunya air, ketika itu masuk. Nah, itu sangat-sangat daif. Nah, ada bunuh gimari. Dan apabila timunya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukarkan daripada yang daif kepada yang kuat. Bilanya timunya air, tukarkan daripada sangat-sangat dahaga kepada kuat mula manusia. Boleh wakijah kau tu, wakijah kau ni. Itu dia. Itulah makna dia. Habis. Tak kala buntingnya Aminu dalam masa gapo dia dalam masa 9 bulan itu hak ya rajah. Jawab hadaru. Itu dia. Hadaru. Jaga molek ni orang panggil Allah ni gatung situlah. Gatung semua. Allah ni kita buat mula buat khabar bagi muktadah azam. Mana wazalika. Wazalika dan bermula demikian itu. Wazalika bermula demikian itu. Wazalika ay wazalika al-hudur. Wazalika belum demikian itu al-hudur. Wazalika ay wazalika al-hudur iza tamma min hamlihi ilakh. Ada jaga molek. Ala tu ay wazalika al-hudur bermula demikian hadir tu. Hadirlah oleh bia, oleh Asiyah, oleh Maryam, oleh segala anak-anak bidandari. Bila sempurna daripada buntingnya 9. Buntingnya 9 bulan. Wazalikal hudud tu khabar kainun adalah ya alal qawli rajih, di atas perkataan yang kuat. Itu perkataan yang kuat, yang rajihnya ketika hadirnya ya agapo dia hadirnya Maryam, hadirnya Asia, hadirnya segala erti no ni nah hadir untuk nak gapo orang panggil nak duduk sama dengan Rasulullah ketika nak beranak tu. Tu dia nah bilanya Nabi ni lekat, orang panggil bilanya Aminah lekat perut dalam masa 9 bulan dah. Kata kenyo 8 bulan, kata kenyo 10 bulan, kata kenyo 7 bulan, kata kenyo 9 bulan. Tapi hak muktamad yang rajah ialah 9 bulan. Ketika itulah hadaru. Terjawab. Nas cai hadilah bitazkir halakun hal keadaannya hadara bitazkir. Dengan tazkir boleh wat ta'nis atau ada tazkir atau ta'nis. Tazkir muzakkar baca hadara. Wat ta'ni huwa bi ma'na atau ta'nis boleh tak baca hadarat ummuhu. Boleh. Mana hadarat ummahu. Boleh. Sebab gapo tu boleh berlaku tu tazkir wat ta'nis boleh berlaku walau gapo dia walau kana fa'iluhu mu'annasan hakikian dan sekalipun
Ini wajah pada kata boleh. Wa walau kana fa'iluhu, dan sekalipun jika adalah fa'ilnya fa'il bagi hadara san itu muannasan hakikian, ialah muannas yang bahasa hakiki, sekalipun boleh berlaku. Apa muannas hakiki? Itulah malahu farjun. Orang yang mereka yang ada baginya harat. Itu orang panggil muannas hakiki. Ya muannas selaginya muannas majazi. Orang panggil tak ada harat. Orang panggil ada ter saja ya. Itu dia. Itu orang panggil muannas muannas majazi. Maknanya bukan retino lah, maksud itulah. Kalau majazi, kalau hakiki nak retino gitu. Walaupun fa'il ialah mu'annas hakiki sekalipun tak ada masalah po. Boleh baca hadara, boleh baca hadarat. Sebab apa weh boleh? Ilat pada kata orang panggil boleh lah maksudnya. Di segi nahwu ni boleh. Li wujudil fasli, kerana kerana apa? Jaga molek ni wak wak tu tak apa tu. Ilat ilat sebab apa boleh kata boleh? Boleh tazkir dan boleh taknis. Mana gitulah. Li wujudil fasli, kerana adalah oleh pas ada pasal, ada perceraian bainahu, di antaranya hadara wa baina fa'ilihi, dan di antara fa'ilnya fa'il bagi hadara. Bila ada ada al fasli, maka hukum di dalam bab nahwu boleh, tak ada masalah pun. Bila ada cerai, dia dia walaupun fa'il hakiki sekalipun boleh kita nak baca hadara dan hadara. Ni ingat kaedah. Ya kalau tak cerai tak leh. Tak cerai. Hadara dan aminatu masalah. Hak tu tak boleh nak kata hadara, kena baca hadara. Tu wajib. Tapi bila ada cerai dan ada pecik di antara fa'il dan fi'il, ketika itu boleh kita nak baca muannas pun boleh, muzakkar pun boleh. Habis. Sungguh kata bunyi boleh. Sungguh kata boleh, lakin tapi atak ni aula mulek lagi tu. Tetapi bun taknis, baca muannas san itu, baca hadarat san itu aula, ialah terlebih aula la ya taknis. Sebab yo yo fa'il yo muannas. Comel lagu tu. Habis tu. Habis. Wa huwa bun itu hadarat tu jawab lama dhabitah. Jawab bagi lama dhabitah. Maknanya hadarat ni jawab bagi lama lah. Yang yang menamat di antara soal dan jawab. Di antara syarat dan jawab. Tu dhabitah. Hadilah ummahu akan maf'ul bagi hadarah tu. Akan ibunya, ibu bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ibu Aminatah. Pada pada ummahu. Aminah itu. Hadih-hadih lailata ta'ala pada hadarah. Hadih-hadih itu lailata maulidihi. Pada malam beranuk aiwiladatihi, pada malam beranak akan dia, akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Itu dia. Hadis-hadis ni pakai bagi hadar tau. Asiyatu ulih asiyah. Bimaddi al-hamzah. Halakuni halka ada asiyah itu bimaddi al-hamzah, dengan memanjang ke akan hamzah. Baca asiyatu, berkata asiyah. Hanya asiyatu. Wa kasri sin, atau pada kata madi da kasrah sin asiyah, wa takhfif fil ya asiyah, bukan kata asiyatun, hanya asiyah. Piyo asiyah tu bintu muzahim al israiliyah. Ni badalah, badal pada asiyah, anak tina bagi muzahim. Muzahim ni kena kepada ayah dia lah, ayah bagi asiyah. Tu dia. Tu bintu mana, anak tina mana? Al-Israiliyah. Al-Israiliyatu. Yang dibangsakan kepada Bani Israel. Yang dibangsakan kepada Bani Israel. Yang dibangsakan kepada anak-anak cucu bagi Nabi Ya'qub alaihissalam. Itu asiyah ni. Itu dia. Habis itu. Piyawi asiyah wahiyah dan bermula itu asiyah bintu ammi Musa. Itu dia. Ia telah anak tino bagi pok daro bagi Nabi Musa alaihissalam. Orang panggil apa? Nesbuh asiyah dengan Musa ni dua-dua tu kena kepada sepupu lah. Itu dia. Kena kepada sepupu. Kena kepada sepupu.
orang panggil orang panggil turun hadir ni hak dari orang panggil turun daripada langit untuk nak hadir bersama dengan Aminah, untuk tak sebudianya Aminah. Walaupun dia mati dah tak apalah situ tu. Itu tu hak kuasa. Hari dah. Ya mati tubuh tapi roh tak mati. Itu dia. Itu nah Asiah. Yang keduanya Maryam atau pada Asiah. Yang keduanya Maryam, Siti Maryam. Bio Maryam hiya oleh itu Maryam bintu Imran, anak tino bagi Imran. Wa hazal ismu dan bulma ini isim. Ini nama ni gapo? Ai wahwa Maryam tu. Ha, itu ajamiyun tu. Orang panggil luruh ajami. Luruh yang bukan bahasa Arab dok lah. Ha, Maryam-Maryam ni. Lagi pula mamnuun. Diteguhkan akan dia akan hazal ismu minas sarfi ay minat tanwin, daripada tanwin. Ha, mana tak boleh baca Maryamun, tak boleh baca Maryam. Sebab apa teguh? Ilak pada mamna. Lil alamiyati, kerana keadaan Maryam itu ialah alam. Lil alamiyati ay likauniha alaman. Ai likauniha alaman. Kerana bahawasanya Maryam itu ialah jadi saleh. Ha dia. Wal ajamiyati atau pada kata al alamiyah. Wal ujmah. Wal ujmah, dan kerana jadi ajam. Bukan bahasa Arab dah lah. Ha, sampai tegah. Yang ketiganya wat ta'nis atau pada al alamiyah. Ialah belaka tu. Tiga ilat situ tu. Ha dia ta'ni. Gapo? Orang panggil ta'ni al haqiqi lah. Walaupun tak ada pun lagi dah. Ha tak apa. Fa fihi maka sabillah padanya pada hazal ismi fi ta la mazhab kun kad salasu mubtada makhad salasu ilalin, ada tiga ilah. Tiga ilah. Satunya ilah al alamiyah. Yang keduanya al ujmah. Yang ketiganya at ta'ni. Tiga ilah. Ha itu. Tak pernah fa apa dia fa fi tu. Tapi ada kata lil alamiyati wal ujmah wat ta'nis. Wa ma'na hazal ismi, ini makna isim gapo? Maryam tu. Wa huwa Maryam bil arabiyah, dengan bahasa Arab. Kalau nak balik dengan bahasa Arab lah, Maryam ni bukan bahasa Arab, bahasa aje. Tapi kalau lah kita nak balik dengan jadi bahasa Arab, apa makna? Ha makna gitu. Iyalah maknanya amatullah, habu Allah. Wakilah ada kata ke bermakna maknahu maknunya makna bagi hazal ismi itu Maryam ialah khadimatu baitillah, ialah orang perempuan yang mengkhidmatkan akan baitullah. Apa baitullah? Wahwa baitu baitullah baitul muqaddas. Baitul maqdis. Baitul maqdis. Baitul muqaddas lah, baitul maqdis lah, bukan Kaabah dah lah. Ya sebab belum ada tu Baitul Muqad apa yang Baitul Maqdis lah orang panggil kiblat mula-mula. Lepas tu duduk tak lama paling pergi kepada Kaabah. Habis tu. Wahya dan bermula itu min zurriyati Sulaiman. Wahwa mana wahya bermula itu Maryam min zurriyati. Khabar kainun ada kainatun adalah ya min zurriyati Sulaiman, daripada anak cucu bagi Sulaiman alaihissalam, Nabi Sulaiman. Bainaha khabar lagi adalah di antaranya Maryam wa bainahu, dan di antaranya Sulaiman itu arbaun wa isyruna aban, iaitu lah 24 bapa. Maknanya nak siapa kepada Maryam ini nah, ada antara Sulaiman dengan Nabi Sulaiman dengan Maryam, Siti Maryam itu 24 bapa. Ha, 24 bapa titih dia tu. Maryam bin Imran bin sahing siapa Nabi Sulaiman pok yo semuanya 24 semua. Maknanya tok orang panggil tok bagi Maryam ni apa ke? Nah, ia itulah 24. Kita cabut pok. Dia neh. Kita cabut pok. Neh, cabut pok. Ya kalau kita capu dengan pok dia, capu dengan Sulaiman gak? 25. Nampak tak? Kita buat pok, mana tok nenek bagi Maryam itu 24 ke semua. Dia habis dia. Wa al wala alla hikmatu syuhudi Asiah.
dan barangkali mudah-mudahan hikmat naik saksi dan melihatlah oleh Asiyah. Asiyah ni kenapa kepada siapa tu? Ialah kena kepada kena kepada isteri lah. Isteri bagi orang panggil orang Tino bagi Firaun. Pada masa masa apa dia masa Nabi Musa alaihi salam tu. Dan sepupu bagi Nabi Musa Asiyah. Ha. Lepas tu dia turun ni untuk hadir bersama dengan Aminah ni. Nah, dengan sahabat Aminah nak beranak ni apa hikmah? Ha tengok. Wala alla hikmatu syuhudi. Baca hikmatu hikmata. Hikmatalah. Wala alla hikmata syuhudi Asiyata wa Maryama liwiladatihi. Dan barangkali hikmat naik saksilah oleh Asiyah dan Maryam atau pada Asiyah liwiladatihi bagi beranak akan dia akan Nabi oleh Aminah tu tu ha barangkalinya lagu ni ha kau nuhuma khabar tu ialah keadaan keduanya Asiyah Asiyata wa Maryama keduanya Asiyata wa Maryama tu tasirani zaujan lahu Allah jadilah oleh keduanya Asiyah wa Maryam tu jadilah keduanya Asiyah wa Maryam itu ialah zaujan lahu ialah dua isteri baginya bagi Nabi dan dua isteri fil mana jadi isteri itu fil jannati di dalam syurga jadi isteri itu bagi Nabi ma'akalsum serta kalsum biya kalsum ukhti Musa alaihi salam ayatlah saudara bagi Nabi Musa alaihi salam tiga-tiga orang ni mudah-mudahnya boleh turunnya Asiyah dan Maryam untuk nak beranak jadi saksi beranak Nabi dan mudah-mudahnya dua orang ni patu serta kalsum ni jadi isteri bagi Nabi di dalam syurga belakang hari hikmat tak? Mudah-mudahan lagu tu lah hikmat tapi kena ingat mulai Asiyah dengan Maryam cerak dah dia jadi isteri gitu. Dia jadi isteri bagi Nabi di dalam syurga tapi bolehnya Asiyah dan Maryam turun untuk hadirkan bersama dengan Aminah pada beranak Nabi itu tu hikmatnya mudah-mudahnya kedua orang itu ialah jadi isteri di dalam syurga habis itu serta dengan kalsum gapo saudara bagi Musa alaihi salam habis fa fil jami' as-saghir fi talamza khawun kadde anna tu ini orang panggil fi boleh tak talamza orang panggil fi talamza khawun kadde anna Allah orang panggil gapo dia jumlah tu kosak lafa jadi khobar bagi pi dan sabit pada al-jami' as-sagir kitab jami' as-sagir dia kata kenapa annallah bahwasanya Allah Ta'ala zawajani fil jannah hadih lah mengapa mengkahwin lah ya Allah ni akan daku fil jannati di dalam syurga mengkahwin pia tu Maryama maf'u yang kedua bagi zawajah Maryama binti Imran akan Maryam binti Imran wa imra'ata Fir'aun atau pada kata Maryam dan orang tino bagi Fir'aun pia Asiyah cumanya orang panggil orang tino bagi Fir'aun sekadar isteri tapi tak jimuk Fir'aun tak boleh nak jimuk lah Asiyah tu sekadar orang tino sekadar isteri saja yo. Tapi ketika Fir'aun nak jimuk Asiyah tukarkan daripada Asiyah itu setannya masuk. Setan jimuk dengan Firaun Asiyah dak. Tuhan jaga dia sebab Asiyah belakang hari akan jadinya isteri bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Itu dia. Wa ukhta Musa atau pada katanya Maryam dan saudara bagi Musa yang nama Kalsum. Habis. Apa makna zawajani fil jannah Maryam? Fa makna zawajani akhobah. Ada khobah tu.
ay mupassaran bihaza tafsir, ialah ditafsir akadiyah dengan ini tafsir. Mana? Ay hakama li bija'liha zaujati fiha. Mana gitu? Mana menghukumlah ya Allah li bagi aku tu bija'lihi, bija'liha dengan dijadikan akan dia akan asalasah. Nah, akan dia akan asalasah tiga orang sana itu. Maryam binti Imran, orang tino bagi Fir'aun dan saudara tino bagi Nabi Musa alaihi salam. Ha, hukum dijadi dijadi maf'ul yang kedua bagi ja'liha ya gamala. Nah, zaujati ya gamala lah maf'ul yang kedua bagi ja'liha. Zaujati akan isteri aku fiha padanya pada al-jannah, mana gitu. Habis itu. Wa ukhtu Musa, hadim tada tu. Bunlah saudara bagi Musa, pia ya telah kena kepada kalsum. Hiya itu ukhtu Musa tu al-musyar ilaiha, ialah yang diisyaratkan ilaiha kepadanya, kepada ukhti Musa. Isyarat tu biqaulihi ta'ala, dengan permannya Allah Ta'ala. Saya kata kena waqalat li ukhtihi qassihi, mana gitu. Waqalat dan berkatalah ia ya Maryam, apa yang ibnu, apa yang bintu, bintu Imran, li ukhtihi, bagi saudara perempuan baginya Musa. Jaga malak. Waqala dan berkata oleh Maryam li ukhtihi, bagi saudara perempuan baginya Musa. Dia kata gini, kata gini. Pia ukhtihi tu kena kepada kalsum. Dia kata qasihi. Itu dia. Apa makna qasihi? Ai ittabi'i atharahu. Itu dia. Ta'lami khabarahu. Jaga malak. Ini tahu yang tafsirlah oleh jalalai. Tafsirlah lain tu. Qasihi ay ittabi'i, ada ya. Ay ittabi'i asarahu ta'lami khabarahu. Mana ikutlah oleh kamu, mana ikutlah olehmu, hei ukhtuhu. Hei saudara bagi Musa tu, tu ikut. Asarahu akan berkasih dan jalan ni bagi Musa tu. Bila mi ikut, nak lamina secara mengetahuilah oleh engkau, hei kalsum, khabaruhu akan khabarinya, khabari bagi Musa. Kena ikutlah. Ini orang panggil Maryam, dia berkhitab dan dia berkata bagi kalsum, saudara bagi Musa. Itulah orang panggil ukhtu Musa, hak isyarat dengan Tuhan kata waqalat li ukhtih, itu dah. Ia telah kena kepada saudara bagi Nabi Musa alaihi salam. Habis itu. Finis watin fi talib wadah hadara. Jagam malak situ. Hadir-hadir tu finis watin. Apa makna fi? Ay ma'ahun. Ma'ahun lah. Serta mereka itu aniswati ortino tu. Bukan sekadar gapo di Asia dan Maryam saja dak, hanya ramai lagi hadir untuk nak jadi saksi beranaknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia mereka itu mana wahunna, dan bermula mereka itu aniswah al-hurul hisanu, ialah gapo dia anak bidan dari al-hisanu. Dia hayang ya elok lah, yang elok lah iyo, yang elok lah mereka itu al-hur. Orang panggil alil jinsi lah. Dia jamak daripada Hasan. Ya pakai jamak lah al-hur tu. Alil jinsi tu. Al-hisanu jamak daripada al-hasanan. Boleh kata jamuk dengan sahabat lelaki tu al-kiram tu, ya jamuk tu, jamuk daripada karim. Al-kiramu yang boroh, yang mulia lah oleh mereka itu al-hur tu. Habis fafi tabnik pada kata ayah fafi makulullah fafi tu bimakna ma'ah minal haziratil qudasiyah, sifat pada niswah. Niswah mana weh? Kainatin yang adalah ia minal hazirah, daripada syurga al-qudsiyati ay al-mutahharati, yang disucikan akan dia akan al-hazirah. Orang syurga yang suci, suci-suci itu minal akdar, daripada segala kekotoran, daripada dosa-dosa kekotoran macam-macam, itu syurga Allah. Mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar.
Itu dia. Sebab itu orang yang ada dosa walaupun sikit Tuhan tak akan bubuh dalam syurga. Kena bakar dulu kalau Tuhan tak maaf kita. Sebab itulah orang yang mati dalam dosa tak ada itu sangat-sangat untung bagi mereka itu. Kalau mati, orang panggil mati dalam semaya. Orang panggil mati dalam kejut. Takut lagi tu. Walaupun molek pun. Hak moleknya mati dalam sakit. Sebab ketika sakit ni, dia ada cedengnya dah. Bekalan dah untuk nak masuk dalam kubur. Kenapa? Dia ada taubat, ada gapo. Tapi mati dalam semaya, itu molek satu segi. Tapi dalam kejut. Kalau dia taubat dah belum ada tu, tak ada masalah pun. Alhamdulillah. Itu dia. Takut-takutnya tak ada taubat lagi, mati dalam semaya. Itu takut lagi lah. Takut lagi. Itu orang panggil. Orang panggil mati dalam semaya itu satu segi molek. Tapi orang paling molek lagi, mati dalam sakit. Mati dalam sakit. Supongnya apa dengan Abdullah itu. Mati dalam sakit. Nabi kita pun supong. Mati dalam sakit. Sebab orang panggil boleh boleh gapo, boleh khabar. Orang mati sakit ini. Jadi habis itu. Itu dia. Sikit lagi weh. Wa haziratul qudus, bin haziratul qudus ialah al jannah. Wal hazirah dan bin al hazirah tu. Hialah itu al hazirah bizo al musyala. Dengan zo hak yang dititik akan dia akan zo. Baca al hazirah bukan al hatirah dak lah. Kata bizo ni ning kama fi sihah. Seperti barang yang sabit dah di dalam kitab sihah. Qomu lah. Wal qomu qomu muhi. Ayolah. Wasababu fi hudurihinna, melasabak pada hadir mereka itu an-niswah. Niswah ni nasbuha niswah. Niswah minal haziratul qudusiyah lah. Dia tak ada campur dengan asiah Maryam dah lah. Sebab belaka dia tu. Ialah kasratul hul lahu tu. Kerana banyak tu boleh sahabat boleh hadirnya segala ortino ni hadir untuk nak jadi saksi bagi Nabi kerana banyak apa ialah banyak anak bidandari lahu baginya bagi an-nabi fil jannati dalam syurga. Sebab orang panggil anak bidandari hak Nabi ni banyak dalam syurga. Maknanya hak hadir ketika nak beranak Nabi ialah kena kepada anak bidandari bagi Nabi di dalam syurga tu tu. Allah. Bukan orang luar dok. Anak bidandari Nabi dalam syurga. Sebab tu dia turun nak tengok isteri, nak tengok tok laki dia. Allah. Dia dia habis dah. Habis. Fa asyraqo. Fa asyraqo atau pada hadarah lah. Bila lah turun fa ortino semua dan anak bidadari itu fa asyraqo mako. Maka cerahlah al-makanu oleh tempat itu. Cerah tempat Allah. Binurihim. Bisabab binurihim. Dengan sahabat cahaya mereka itu. Mereka itu an-niswah saat itu. Habis. Wazahaba'an. Lepas tu bila asyraqa. Atau ada asyraqa tak apa. Atau pada hadarah. Boleh kat tu. Dan hilalah an aminata daripada Aminah tu ibu bagi Nabi al huznu wal alamu oleh sakit oleh rusing dan pedih gapo hilal lalu dah bila pakak turun sebab tu bila kita ada sakit ada gapo ni orang mari zarah kita senok kita orang kita kasihlah syukur kita Allah ni orang panggil satu kelebihan bagi zarah tu dia dia hilal rusing sabu. Waktunya hilal tu tak lewat ada sahabat. Bi majihinna ai bisababi. Dengan sahabat datang mereka itu gatung semua tu. Mereka itu an-niswah, patu wa Maryam wa Asiyah gitu. Itu dia. Patu wa kallamnaha. Ni ha pada kata hunna. Padahal ketika dia datang ni kalamnaha padahal bercakap-cakaplah oleh mereka itu aniswah tu akan amino duk kecek wasallamnaha dan memberi keselamatan mereka itu aniswah aliha di atasnya di atas amino Allah habis itu
wa akhazahal makhadu fa waladat ku nuran. Mana fa wa akhazaha? Atau ada kata hadarah. Bila pakai hadir berlaku siap, wa akhazaha dan mengambillah akan dia ke Aminah. Mana zahir al makhadu bi fathil mim wa kasriha. Wa bi makna au. Makhadu atau mikhadu. Apa makna al-makhadu? Ay waja'ul wiladati mula. Itu dia. Nah, bila lah pakak-pakak mari Fatino sama-sama dia pakak mari jumpa Aminah, ketika itu mula mula sakit nak beranak kan. Waja'ul wiladati hadiah apa mengamik-mengamik, waja'ul wiladati oleh sakit hendak beranak. Mula sakit. Itu dia. Taharraka al-waladu bi fi batniha. Apa makna akhaza? Ai taharraka alwaladu, beran mana bergeraklah oleh anak tu pihak Nabi itulah fi bataniha halakunhi halka adi alwalad kainan fi bataniha, di dalam perutnya baru Aminah. Buat apa yang gerak tu? Lil khuruj, kerana kerana hendak keluar. Allah, mula sakit, bukan kata sakit tidak sakit ketika mereka itu ni pakai hadir. Maknanya fok-fok mereka itu ni fok tino apa siapa Maria, Aisyah, Asia, patut anak bidan dari ni ya tu dengan sahabat dia tahun dah. Nah, Allah Taala izinkan turun sebab lekat-lekat beranak dah Nabi kita. Allah. Ha bila akhaza atau ada akhaza fawaladat, maka beranak dah. Allah. Iyo yo Aminah akan dia kan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halakaunihi nuran ha pada hu. Halakaunihi hal ka adenya Nabi tu ketika beranak tubik sana tu nuran bercahaya ya sina Allah. Ya talak lau yang bersinarlah iyo yang bersinarlah. Gapa dia sanahu ai dauhu oleh cahayonyo cahaya bagi an-nur sana tu. Ha dia dia bersinar. Nur mana weh? Ad-do'ah. Ini ad-do'ah sifat pada nur. Yang mencerah lah ia yang nur ma akan bagi ma minal maudik baina kana yang adalah ima tepat tu daripada masyrik matahari naik wal maghribi dan matahari jatuh. Habis wa qala ba'duhu dan berkatalah oleh setengah mereka itu itu dia al-ulama. Dia kata min bahri tawil, daripada bahri tawil. Gapa dia faulun mafailun, faulun mafailun. Gitu. Dia kata kena mahazul mahazu lamal isyraki nuru wiladihi wala ajabun falail lubis subhi yuhzamu munakul linapsi munakul linapsillah lath mu'asa rina lihi wa finna simin yu'ta okay. Wa finna siman yu'ta munahu wa yuhramu. Jadi ya mama pokoknya ah dia nanti kan ada ingat Allah mahazu lamal isro bahatawi tu dia tak wazir fa'ulun mafa'ilun mahazu fa'ulun fa'ulu lamal isra mafa'ilun dia lu dia lu eh mahazu telah menghapuslah dan telah menghilanglah zulamal isra macam kita jaga mulut eh macam akan segala gelak-gelak bagi kafir bagi kufur tu al isyrak nak kepada kuf. Zulama ni jamak daripada zulmah. Itu dia. Ha, telah menghilanglah akan gelak kufur nuru wiladihi oleh cahaya bagi beranak akan dia akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilalah beranaknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah semua gelak-gelak pe kufur hilal lalu Allah. Itu dia, walaupun kita kata tak hilal lagi, no ayat katanya akan hilal. Nah, akan berlaku sungguh. Nah, kegelapan kufur bila Nabi kita dakwah di kota Mekah tu.
Ni orang panggil orang panggil maha ni, orang panggil fi'il madi. Walaupun dia gunakan dengan fi'il madi, nak royak kata belakang hari akan berlaku semua hilangnya hufu tu tu. Dia dia wala ajabun fal lailu bis subh yuhzam. Ya kamu lihat wala ajabun dan tidak, ya asal dia wala ajabalah dan tidak jenis pelik lah. Ai fi zalika khabar pada yang dimikir itu pada mihile akan kegelak pe kufur tu. Fi zalika pada yang dimikir itu tu pada hile kegelak ke kufur tu. Nah, tak pelik. Sebab apa tak pelik? Fal lailu yuhzamu bisubhi. Orang panggil fo ilat lah. Kerana bermula mahala itu yuhzamu. Ay yuhzamu. Yuhzamu tu ay yuhzamu. Dia lum. Dia. Yuhzamu khabar bagi al-lailu. Iyalah dihilanglah akan dia. Dihilangkan akan dia akan al-lailu bisubhi. Botak lu pada yuhzam lah tu. Ai bitulu as-subhi. Dengan sahabat naiknya pelajar-pelajar, dengan sahabat naiknya matahari. Kalau kita aktibanya agapo dia pada luruh. Nak gapo cerohlah maksudnya. Dengan sahabat naiknya matahari, dengan nak sahabat naiknya waktu subuh, maka hilang balik. Itu tak boleh. Bila orang panggil timurnya Nabi, maka hilang. Gapo dia teh kegelapan kufur akan hilang lalu. Nah, itu tak boleh. Dengan sahabat malam ni hilang apabila nah, masuk waktu subuh. Jadi ya. Muna kulli nafsin las mu'asarina lihi. Jangan mula. Ini orang paling bahar tawih. Bermula tada tu lasmu tu khobah. Bermula segala cita-cita. Ini orang panggil muna ni jamak daripada munyah. Kena kepada buryah wat talak. Jangan mula sini. Dia syarah-syarah hasyai ni tu kena tengok kitab dia lah. Bermula tutup menutup oleh tiap-tiap seorang dan cita-citalah oleh tiap-tiap seorang sini ai mukminah, seorang yang Islam lah. Tak reti no jatah tu. Cita-cita menutuplah oleh seorang itu lasmu asarina lihi, ialah takbil, ialah mengucupkan akan bekas-bekas bagi jijik lakoh bagi nah selipanyo Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nak cucuk nak kucuk selipar Rasulullah, kasut Rasulullah yang pakai tu. Dia dia nah itu apa keberkat teh. Tak usah ikutlah orang yang tak tu tu. Ya sebab gapo dia kata kitab dia kata mana orang yang mana mana nak tulis tak jumpa. Tengok wa in wajadat takbila takbila na'lihi faqad hasalat munaha. Maka dan jika mendapat le seorang akan mengucukkan akan kasutnya Rasulullah, maka sesungguhnya telah hasillah oleh segala kau hak dicita bagi seorang itu. Sebab itu wa finnasi man yu'ta munahu wa yuhramu, dan adalah pada manusia ini mereka yang diberi akan dia akan man itu munahu, mafhum yang kedua akan segala cita nyoman tu. Kenapa cita nya ia telah mengucukkan akan kasut Rasulullah. Ada mereka yang Allah Ta'ala wi wa yuhramu atau pada yukta, dan diharamkan akan dia dan diteguhkan akan dia akan man itu yang daripada mengucupkan
daripada cerita-cerita, yang ni daripada mengucukkan akan selipar Rasulullah, ada yang Allah Ta'ala larik. Itu orang panggil semua ni kembali kepada Tuhan. Kalau Tuhan kena nak ui dia dapat kalau yang dicita-cita, maka Allah Ta'ala bui. Kalau Allah Ta'ala ditegahkan, Allah Ta'ala tegahkan, maka Allah Ta'ala tak bui. Ha, itulah. Ikutlah gapo dia pun. Habis itu. Habis. Walamma wulida. Sikit lagi. Dan tak kala diberanaklah akan dia akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihtazza al-arsyu. Nasib geraklah oleh al-arsyu tu tu. Waktu gerak tu taraban. Kerana suka. Ai farhan. Kerana suka al-arsy tu. Wa wazaha al-kursiyyu. Atau pada kata ihtazza. Pe'e tu. Kalau dalam kitab lain ya ada zah zahanin ya wa upo yo tapi alih. Jaga malak tu. Wa zaha al-kursiyyu. Dan zaha ni kena kepada makna gerak-gerak tu. Dan geraklah oleh al-kursi. Apanya? Ajaban kerana heret. Itu dia. Wa muni'at al-jinnu minas sama. Dan ditegahkan akan jin atau pada kata ihtazza. Minas sama daripada langit, daripada naik ke langit lah. Itu ditegur. Wa qalu dan berkata mereka itu laqad lakina fi tariqina nasoban. Dan berkatalah oleh mereka itu, dia kata kena laqad lakina. Itu dia. Berkatalah oleh mereka itu biya al-arsyu wal kursiyyu. Ada. Laqad lakina. Sesungguhnya gapo dia lakina berjumpa, wallahi demi Allah sesungguhnya berjumpa lah oleh kami, fi tariqina pada jalan kami, nasoban nasbah pendiri. Nasbah mendiri. Itu dia nasbah mununai. Itulah lebih kurang. Wa macam mana wa dojat wadajat al-malaikatu. Wadajat al-malaikatu bitasbih. Dan bersuara dan menangis. Tengoklah situ. Dajat atau doh, dajja. Tengok situ tu. Buka tulur-tulur buka tengoklah. Ya tak payah leh buka lah kamu. Dan bersuara. Lupa nak tulis. Tengok dah tu lupa nak tulis. Baris itu tu. Dan bersuaralah oleh malaikat dan berjeritlah oleh malaikat bitasbih dengan tasbih pakak bunyi suara berlakulah bila beranaknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau pada itazza. Waapanya rahban kerana suka Allah. Wa rahban dan kerana takut dan kerana keju. Kehebatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu. Habis. Wa nusyirat riyahu atau pada itazza. Dan dihamburkan akan angin mempupukkan. Wa abdat dan menyatalah ia al-riyahu tu tu waktunya dan menyata tu dia sahban kerana bergerak mana gitulah sahban kerana bergerak menyata memupukkan atau pada nusyarat wa amalat atau pada nusyarat lagi dan cederunglah ia ya al-riyahu angin itu fil hadaiki pada segala hadikoh-hadikoh. Jamak daripada hadiqah. Gapo hadiqah ni? Kebung-kebung lah. Minal orang panggil mencederung saat itu. Gapo dia qadban akan maaf buat apa tu? Orang panggil kita wak mangsu binazul khafidi. Makna cederung qab gapo dia qadban ai ila qadbin kepada pokok-pokok kayu. Kepada pokok kayu yang tinggi yang apa dia yang panjangnya deh kayu tu. Gapo korban minal rusuni daripada segala deh kayu. Tu angin tu dia mempupukkan sehingga sapa kepada deh kayu. Tu. Dah gerok pohon kayu tu. Itulah lebih kurang. Wa wanadat al-kainatu atau pada katanya ihtazza lagi dan menyerulah oleh segala perkara yang ada al-kainat menyeru dan bersuara
min jami'il jihati, daripada segala, daripada jihad. Ha, sekelia jihad-jihad yang aneh dia tu, atas, bawah, depan laki ni, pakak bunyi suara, seru berlaku. Seru lagu mana? Lagu ni, ahlan wa sahlan wa marhaban Allah, ahlan wa sahlan wa marhaban. Bila? Bila beranaknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ha, hebat Nabi. Aha, hebatnya Nabi. Ni orang panggil Nabi yang timur ke dia masuk syurga dulu. Allah, pak kita ni kira kata jadi umat Nabi ni sangat-sangat hebat dah kita. Lepas tu kita bubuh ilmu pula, nah, bubuh kehebatan dan sebuah ilmu dan sebuah agama. Allah, apa yang terjadi di atas kita bila kita masuk dalam kubur. Sebab tu demi saya, sangat-sangat saya sungguh bagi mereka yang tidak usaha agama, tak usaha bubuh ilmu agama di dalam hati, itu sangat sangat rugi. Jadi habis itu summa naqala al-musannifu fil qasidati al-hamziyati sittata abyatin ma'a taghyiri tartibiha al-a'la faqala wa muhayyan kasyamsi min kamudi'u. Allah.